Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada hari ini pengajian kuliah Zuhur di Masjid Khalid akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik, yang mana telah beberapa minggu kita berhenti daripadanya. InsyaAllah kita akan kembali kepada kitab membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan puasa. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat di dalam ini bulan yang bahagia ini, bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah menerima segala amalan puasa dan Allah menjadikan Ramadan kali ini Ramadan yang barakah dan penuh dengan rahmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita keluar daripada bulan Ramadan dalam keadaan Allah yang ini memberikan kepada kita taufik dalam keimanan dan taqwa kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas. Kali yang lepas akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan mensabitkan bulan Ramadan, yang mana penulis membicarakan tentang apabila seorang adil melihat anak bulan, ini seorang yang adil melihat ini kepada anak bulan, maka diwajibkan puasa. Kalau sekiranya dia memberitahukan kepada hakim, maka hakim ini menjatuhkan kewajipan puasa atas penduduk satu kampung. Maka ini yang akhir sekali kita membicarakan. Penulis ini beliau mengatakan wa yuqbalu fi Ramadan binisbati ila saum adlun wahidun, yakni seorang adil yang satu, kalau sekiranya dia melihat ini kepada anak bulan, maka sudah mencukupi untuk kita mengatakan besok adalah bulan yang ini Ramadan. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, puasalah kamu apabila kamu lihat ini kepada anak bulan dan berhenti daripada puasa apabila kamu melihat kepada anak bulan. Dari syarat orang yang melihat ini dia mesti adil. Adil maksudnya tidak melakukan dosa yang besar dan tidak melakukan dosa yang kecil dengan berterusan. Ini adalah definisi yang biasa yang kita dengar. Dan syaratnya juga adalah dia mesti seorang lelaki zakarun hurun mukallaf. Dia mesti orang yang merdeka, bukan hamba, dan dia mesti mukallaf, ini bukan orang yang gila ataupun budak yang belum baligh. Wala yuqbalu fi sa'iri syuhur illa adlan, tetapi bagi bulan-bulan ini yang lain tidak diterima melainkan dua orang adil. Tapi berkenaan dengan bulan Ramadan, sabitnya bulan Ramadan cukup dengan satu orang yang adil. Ini seperti mana saya mengatakan pada kali yang lepas, berdasarkan dengan hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu an, yang mana beliau melihat kepada anak bulan, Nabi SAW memerintahkan ahli Madinah untuk berpuasa. Walau arafa rajulun bil hisabi wan nujum. Sekarang penulis mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia mengetahui akan masuknya bulan Ramadan bukan dengan melihat anak bulan, tetapi bil hisab wan nujum. Hisab ini adalah apa yang kita mengatakan hari ini calculation, astronomical ini calculation. Wa bin nujum ini dengan melihat ini kepada bintang-bintang. Ini adalah ilmu ini yang tertentu, yang mana dengannya seseorang itu dapat mengetahui masuknya sesuatu bulan. Jadi apa yang perlu kita faham ini di sini adalah asalnya adalah melihat kepada anak bulan. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, yakni puasalah kamu apabila kamu melihat ini kepada anak bulan. Ini yang asal, yang mana Nabi SAW dan para sahabatnya mereka mengamalkannya. Jadi asalnya adalah dengan ru'yah. Ru'yah yang dimaksudkan adalah melihat dengan basar, melihat ini kepada anak bulan. Manakala cabang ini daripada penglihatan ini adalah perkiraan dan juga jenis-jenis ini ilmu ini yang lain, yakni yang sepertinya, yang sepertinya. Maka perkiraan, astronomical calculation, dan begitu juga melihat ini kepada benda-benda yang lain seperti bintang dan sebagainya, ini adalah cabang daripada ru'yah. Jadi kalau sekiranya kita melihat ini kepada anak bulan, maka itu adalah asal ini, walaupun ia bercanggah dengan hisab. Cuma kalau sekiranya kita tidak melihat ini kepada anak bulan, satu orang ini dia tidak lihat kepada anak bulan, tetapi mengikut ini perkiraan ini hisab, besok ini adalah puasa. Baginya dibolehkan dia puasa. Bagi orang yang melakukan hisab ini, bagi orang ini yang melakukan yang ini hisab.
Begitu juga zaman sekarang ini, apa yang dilakukan adalah dua-dua dilaksanakan. Pertama sekali, penglihatan ini kepada anak bulan, dan hisab ini hanya dia menguatkan saja yang ini ru'yah. Dia hanya ini menguatkan saja ru'yah. Dan ini yang biasa yang ini berlaku ini di negara-negara yang di Nusantara. Kita ada misalan saudara kita di Malaysia, di Johor misalan, mereka lihat ini kepada anak bulan. Begitu juga di Indonesia, di Batam ini misalan, ini ada yang melihat ini kepada anak bulan, dan kebiasaannya tidak ada persangkahan. Kebiasaannya apabila datang di bulan Ramadan, kita tidak ada persangkahan ini misalan orang Singapura dengan orang Johor ataupun orang ini Batam, maka kita di Singapura kita mengikut ini kepada hisab. Dalam masa yang sama juga kita memahami ada yang ini orang ini yang melihat ini kepada yang ini anak bulan. Jadi kalau kita menanyakan mana yang asal adalah yang melihat ini kepada anak bulan. Jadi kalau sekiranya hisab dia seiring ini dengan penglihatan ini kepada anak bulan, maka itu adalah mu'tabar. Maka kita melakukan puasa. Cuma di sini penulis ini beliau mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu dia hanya menggunakan hisab sahaja, ini tanpa melihat ini kepada anak bulan, hanya diwajibkan baginya sahaja. Yang ni kalau sekiranya ini dia puasa berdasarkan dengan perkiraannya, maka sah yang ni puasanya. Tetapi tidak diwajibkan bagi orang lain. Yang diwajibkan kalau sekiranya dia melihat ini kepada anak bulan dan mengkhabarkan kepada hakim, maka hakim yang ini menjatuhkan hukum besok adalah daripada Ramadan. Tapi kalau sekiranya berdasarkan dengan hisab, dengan tanjim, maka ia tidak ini diwajibkan ke atas masyarakat, hanya diwajibkan yang ini atas bagi yang menggunakan ini perkara tersebut. Wa inishtabahati syuhuri ala asirin. Sekarang penulis ini mengatakan berkenaan dengan masalah seorang asir. Asir ini adalah orang yang di dalam penjara. Apakah yang dimaksudkan dengan isyad di sini? Yakni dia lihat misalnya ni dia baru masuk penjara, misalnya dia tahu bila dia masuk ini pada bulan Syawal. Dia masuk dalam bulan Syawal. Jadi dia agak-agak ada berapa bulan daripada masa yang ini dia masuk pada bulan Syawal. Agak-agak ada bulan Ramadan ke bukan bulan Ramadan. Jadi dia melakukan ini ijtihad dan dia melakukan perkiraannya. Dia mengatakan nampaknya sekarang ini bulan Ramadan. Sekarang ini sudah masuk ini bulan Ramadan. Maka diwajibkan dia melakukan puasa berdasarkan dengan ijtihadnya. Kalau sekiranya ia kena pada bulan Ramadan, maka sah puasanya. Jadi di sini penulis ini mengatakan ijtahada wujuban wa sama. Fa in istamarra al-ishkal aw wafaqa Ramadan aw ba'dahu sahha. Kalau sekiranya dia melakukan puasa dan dia berdasarkan dengan ijtihad, maka sah puasanya. Puasanya adalah puasa yang sah, sama ada ia kena pada bulan Ramadan ataupun tidak kena pada bulan Ramadan, selagi mana dia tidak mengetahui ini dengan hakikatnya, maka puasanya sah. Tetapi di sini penulis ini mengatakan wa in wafaqa ma qablahu lam yasih. Tapi kalau sekiranya puasanya tidak kena kepada bulan Ramadan dan ia telah menjadi nyata ke atasnya, maka ternyata puasa tersebut ini tidak sah. Jadi di sini kalau sekiranya dia melakukan ijtihad dan dia melakukan puasa, sah puasanya. Kalau sekiranya dia tidak mengetahui, tidak ternata baginya, melainkan kalau sekiranya ia sudah ternata baginya. Bilakah dia boleh menjadi ternata baginya? Kalau sekiranya dia keluar daripada penjara. Diberitahukan kepadanya, bulan Ramadan ini sebenarnya belum lagi masuk. Sebagai misal, bulan Ramadan ini belum lagi masuk, maka ia tidak dikirakan sebagai puasa Ramadan, tetapi dia akan mendapatkan pahala atas ijtihadnya, dia akan mendapatkan pahala atas usahanya untuk melakukan puasa. Tetapi setelah ternyata ijtihadnya salah, maka dalam keadaan seperti ini tidak sah puasanya sebagai bulan Ramadan. Tapi kalau sekiranya telah ternyata yang ijtihad ni betul, maka sah puasanya bagi bulan Ramadan. Tapi kalau sekiranya dia keluar daripada penjara dan dia tidak mengetahui sama ada ternyata ke tidak ternyata ijtihadnya, maka puasanya adalah puasa yang sah. Maka di sini adalah berkenaan dengan perkara yang bersangkut paut dengan sama ada ia menjadi ternyata ataupun ia tidak ternyata akan kebenaran ijtihad yang dilakukan olehnya.
Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah taala. Seterusnya penulis ini beliau membicarakan tentang syurutus saum. Syarat-syarat yang bagi sahnya puasa. Jadi penulis mengatakan wa syartus saumi an-niyatu. Syarat yang bagi sahnya puasa pertama sekali adalah niat, wal imsaku 'anil mufattirat. Yang kedua adalah yakni al-imsak 'anil mufattirat, iaitu menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi pertama sekali adalah niat, kedua adalah menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa. Berkenaan dengan niat, beliau mengatakan fayanwi li kulli yaum. Diwajibkan yakni dia niat yakni pada tiap-tiap hari. Pada tiap-tiap hari wajib yakni dia menjatuhkan niat. Sebab Al-Imam Syafi'i mengatakan tiap-tiap hari puasa ini adalah ibadah mustaqillah. Ibadah mustaqillah, dia adalah ibadat yakni yang ibadah yang khusus bagi tiap-tiap hari. Sama juga bila kita melakukan solat zuhur, wajib kita niat solat zuhur. Apabila kita melakukan solat asar, wajib kita niat lagi sekali. Bila kita melakukan solat maghrib, wajib kita niat lagi sekali. Kenapa? Sebab ini ibadah mustaqillah. Solat zuhur adalah ibadah solat zuhur. Solat asar adalah solat asar. Dia tidak digabungkan. Kita tidak boleh misalnya niat satu kali niat untuk 5 kali waktu dalam satu hari. Apa sebabnya? Sebab tiap-tiap solat ini dia adalah ibadah yang khusus. Begitu juga Imam Syafi'i ini beliau mengatakan kenapa wajib kita niat tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan? Sebab tiap-tiap hari adalah ibadah yang yang khusus. Cuma di sini kita ada perbezaan dalam Imam Malik ini mengatakan dibolehkan seseorang itu niat untuk 1 bulan. Dibolehkan seseorang itu niat untuk 1 bulan. Jadi biasa apa yang kita melakukan adalah kita niat yakni 1 bulan dan juga kita juga niat tiap-tiap malam. Yani untuk kita mengamalkan ini kedua-dua kesemua yang dipendapat dari ulama. Kalau sekiranya kita terlepas niat pada satu hari, maka kita mengikut pendapat Imam Malik. Kalau sekiranya kita telah niat untuk melakukan puasa 1 bulan, maka boleh kita meneruskan puasa kalau sekiranya kita terlepas. Ini biasa yang kita mengamalkannya. Maka beliau mengatakan fayanwi li kulli yaumin fa in kana fardan wajib ta'yinuhu wa tabyituhu min al-lail. Kalau sekiranya dia adalah puasa yakni fardu, maka wajib ta'yin. Apakah jenis ini puasa yang kita nak melakukan puasa? Adakah dia puasa kafarah? Adakah dia puasa nazar? Adakah dia puasa Ramadan? Ini semua ada jenis ini puasa yang wajib. Maka wajib ini kita melakukan ta'yin, yakni jenis ini puasa. Wa tabyit minal lail. Tabyit ini maksudnya melakukan niat pada waktu malam. Tabyit ini maksudnya melaksanakan sesuatu pada waktu malam. Wa akmaluhu, dan yang sempurna dalam niat puasa Ramadan, penulis mengatakan an yanwiya sauma radin. Ini yang biasa kita niat, nawaitu sauma radin an adai fardi syahri ramadani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Jadi kita niat, ini saja aku niat ini puasa ke esok hari daripada bulan Ramadan tahun ini, daripada kewajipan puasa Ramadan tahun ini kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita telah menerangkan yakni ta'yin, kita telah menerangkan kewajipan yakni puasa, dan kita telah melakukannya pada waktu malam, maka sah yakni puasa kita. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah kita berhenti di sini pada kali ini. Kita akan sambung yakni pada minggu yang akan datang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.